Ele tem um barraco. Tipo, tipo. Ó. Blanca minha. Lei. Mana kita? Supply ke dom? Supply. Kita main kitchen lah. Kitchen. Alright, kitchen. Lama kan? Jumbo dah dengar. You need to protect the hostage. Secure the room. I'm out. Siapa ambil gambar kan? Tak sempat masuk lah tu. Drone dah mati kat arah. Saya drone lagi ni. Bleaching mana tu? Trio. Belah kiri tu. Oh my god. Nice lah. Ada orang loading kat Ash. Shield. Ada shield. Nice lah. Oh shield. Tangga shield. Trio, kat mana Trio? Kiri eh? Kat dalam bilik tu. Kat belah kiri je ke? Ok dah, bini dah habis call. So, baru boleh fokus. Swapping mags. Oh.
op 4 last op standing. Alright. Tinggal shield, eh, fuse, shield. Tangga atas. Nak call lah dia. Nak call lah. Ada atas ni. Nice. Oh, dia masuk balik. Aduh, gila dia masuk balik. Menyesal dia masuk balik. Apa cerita ni? Habis dah? Habis dah. Lambat aku. Aduh, pakai ammo semua. Tak. Ah, ni tak. Nak pakai ammo semua. Tak boleh. Eh, pakai shield. Tadi tak nak fokus sangat. Kan bila orang main ni tak dengar bini aku cakap pula. So, kita layan ni dulu. To recover the hostage. Kitchen clear. Yeah. I go supply room, check supply. Top clear. Alright, it's supply, confirm. Yep, supply. Ada jammer kat tangga. Bapak dia aku benda. Got all my extra supply room. Supply room. Ke mana belakang ke ikut construction ni ke? I masuk ikut construction. Saya pun masuk. Saya termat kena ikut teacher. Dekat dalam ada seorang je. Alright, lah. Seorang je. Ikut je lah, ikut je. Seorang AFK ya, eh? Siapa bandit dah? Yang lain tadi nampak jep, macam. Saya pakai drone kejap. Ada 3 orang. Satu kat sini. Ada mute. Ada Diego, ada Bandit. Tak tahu Bandit kot yang AFK ni. Ah, Rainbow Diego AFK. Bandit ada dekat hostage, mute dalam bilik kecil tapi hostage tu. Oh, smoke. Patut nampak benda kali kelip. Oh, no. Kaki sotong. Eh, mati ni. Siapa buang smoke ni? Apa? Oh, dia tak nampak apa. Oh, smoke lah. I'm dead. Okay, dah. Yeah. Eh, boleh saya ke? Take line, rewind. Mana? Apa? Watch the stairs. I watch the stairs. Take line, revive. Apa? Revive. Ayah, ada dekat sini lah. Oh, Ash. Oh, okay, trio. Oh. Come. Trio. Hai. Berapa nyawa you? Friendly fire! Teammate down, cover me! Nice. Alright, got it, talk. You are so sexy, Ash. Alah, tak payah main dah. Mute. Ya, dekat dalam. Kaisa terbau. Pecahkan. Dia bawa. Great. Alright. Nice.
Mai. Tak lupa C4 dia tu. Dua tu C4. Dua lupa C4. Sedap eh background sound Oregon ni. Fortify the room. You need to keep the hostage secure. Man. All right. Miss July 1988. Wow. What? Ni. Check line. Kejap. Lepas. Miss July. 1988. July ni weh. Mak. Guys, tengok. Setahun lepas I lahir ni. Oh. I rasa sekarang dia bayar I ni. Eh, kalau nanti eight dah macam ni, saya sekarang dia dah tua ni. Jangan! No! No, my goddess! She's our inspiration, man. Lag sangat ni. Lag. Tak tahu apa-apa, saya lag sangat. Tak, saya tak lag. Memang kan. Korang ping okey eh? Abang bagi perlindungan eh. Masuk. Mana lagi perlindungan yang perlu diletak? Abang letak di sini sajalah. You can stop worrying about grenades now. Seorang dekat atas atau bumbung. Dua orang bumbung kita telah. Alamak. Oh, dekat belakang. Ada lagi dia belah sana. Dekat B ni kot. Atas ni kot. Ni. Jangan. Sniper. Kenapa? Kau belah kiri ni dorang. Oh. Nice lah. Flashbang. Oh, kena juga. Oh. Nice. Revive. Jap. Nyawa aku dah empat. Alright, thanks. Aku boleh bertahan. Kalau. Ni. Apa? Ada orang ah? Tak ada. Hey. Empat. Disnet. Ah, okey. Alright. Lupa nak sebut di line, tersebut disnet. Sama-sama. Udah baby. That's how we do it. Nice lah. Rainbow ni. FK ke apa? Alright, jom kena cari dia. Nice lah. Select. Aduh. Hai, sibuk. Keluar dah.
to locate the hostage. Oh, dah. Ini macam dekat bawah lagi ni. Bawah tu. Oh, tak ada lah. Meeting hall. Ah, kantoi. Siapa yang rekrut tu? Rambo. Rambo. Lama je dia, dia ni. Oh, Omar. Omar sudah masuk 400 lebih. Aku rasa Omar internet dia ada problem ni. 400 dia lebih sini. Dah masalah. Drone aku pula kat dalam tu. Oh tu pun. Oh dia dalam, dia dalam. Kau kena tembak, ingat siapa ni. Satu AFK ni. Oh, dia ke? Boleh balik kat lantai, balik kat lantai tadi. Eh, saya paling kat lantai ni dah kena. Tak tak, balik sini, balik sini, balik sini. Supaya dia ke tak detect. Dapat. Eh, pecah ni, pecah. Ha? Ni, ni, ni. Mana? Eh, tengok drone ni. Ha, depan ni. Dia tembak. C4, C4. Ash. Oh. Tolong, tak ke belakang ni ah. Oi, lag. Main sembuh kat situ. Ya ni. Gila dia main sembuh. Ha, ni ah. Aku rembat dah pula. Kena semua. Kena, ha. Nice lah, hacking too nice. What hacks?